Ber-OOTD di Taman Warna, si hitam manis penawan hati. Putih jernih penyejuk mata, kelabu asap terkenang pergi. Korang tahu tak di Holland V ada jalan nama-nama Melayu berunsurkan warna? Ada jalan kuning, jalan putih jernih, jalan hitam manis dan jalan kelabu asap. Kemungkinan besar jalan-jalan di sini tiada rekod rasmi mengapa mereka dinamakan sebegini. Mungkin ia hanya pertimakan warna untuk memberi luaran yang ceria untuk kawasan perumahan di sini. Tapi saya rasa nama Taman Warna ini sangat sesuai dengan kawasan kejiranan di Holland Village. Sering dikatakan sebagai hipster enclave, terdapat kafe-kafe yang kerap dikunjungi orang-orang muda sekarang. Daerah sini juga terdapat lukisan mural yang dilukiskan oleh artis-artis tempatan. Sangat artsy-fartsy ya. Warna kuning ialah warna diraja yang dikaitkan dengan sultan-sultan Melayu. Mungkinkah pernah bertahta seorang raja Melayu di Holland V ini? Kalau nak kaitkan warna putih dengan zaman sekarang, mungkin feeling minum kopi hipster made up of oat milk and Arabica beans? Saya boleh relate dengan jalan ni. Macam saya, wanita muda Melayu terakhir, ayu dan anggun. Jalan ini penuh misteri, seperti diselimuti dengan asap yang tebal. Mungkin pernah terjadi sesuatu angkara misteri pada masa satu ketika dahulu. Apa-apa pun, nama jalan Melayu di Singapura menarik belaka. Bukan sekadar tanda nama jalan raya, tetapi juga cerminan bahasa dan budaya bangsa Melayu Singapura. Korang nak kami ke jalan mana pula? Jangan lupa untuk follow, like dan share OMG XBH.